Hai murid-murid, bertemu kita dalam satu lagi video pembelajaran sains tahun 6. Dan pada kali ini kita akan membincangkan kaidah pengawitan, pengeringan, dan pempasturan. Mari kita mulakan. Pengeringan. Kaidah ini adalah kaidah yang mengeluarkan atau menyingkirkan kebanyakan air daripada makanan. Makanan boleh dikeringkan di bawah cahaya matahari atau ketuhar. Ketiadaan air akan menyebabkan mikroorganisme akan mati atau menjadi tidak aktif. Contoh makanan seperti ikan kering, asam gelugur, mihun kering, dan sotong. Kita perhatikan cara-cara pengeringan dilakukan. Pengeringan boleh dilakukan dengan mengeringkan di bawah matahari ataupun dengan menggunakan ketuhar. Berikut adalah langkah-langkah pengeringan. Kaidah tradisional adalah dengan mengeringkan makanan di bawah matahari, manakala kaidah modern pula adalah dengan mengeringkan dengan menggunakan ketuhar. Kita akan melihat kaidah pengeringan untuk ikan. Langkah yang pertama, membersihkan ikan. Langkah yang kedua pula, mengeringkan ikan, sama ada di bawah sinaran matahari ataupun menggunakan ketuhar. Dan yang terakhir, menyimpan ikan di dalam bag plastik ataupun bag kertas. Ini adalah bagian mengelakkan kelembapan pada ikan yang telah dikeringkan. Sekarang kita akan membuat activity di muka surat 75. Kita perhatikan gambar raja yang ditunjukkan. Raja di bawah menunjukkan dua orang pekerja sedang menjalankan suatu activity. Soalan yang pertama, apakah kaidah pengawitan yang ditunjukkan di atas? Kaidah pengawitan ini adalah pengeringan. Soalan B, apakah contoh makanan lain yang boleh diawet melalui kaidah ini selain daripada yang ditunjukkan dalam raja di atas? Bulatkan jawaban yang betul. Selain sotong, ikan dan cili juga boleh diawet dengan menggunakan kaidah pengeringan. Soalan C, apakah yang berlaku kepada pertumbuhan mikroorganisme dalam kaidah ini? Mikroorganisme tidak boleh hidup karena air telah dikeluarkan daripada makanan. Soalan yang terakhir, nyatakan 3 kepentingan teknologi pengawetan makanan dalam pembangunan negara. Yang pertama, ia memudahkan makanan disimpan dan diangkut untuk dipasarkan. Yang kedua, membolehkan makanan tertentu seperti buah-buahan bermusim dapat dinikmati sepanjang tahun. Dan kepentingan yang ketiga, makanan yang telah diawet tahan lebih lama dan dapat mencegah pembaziran. Sekarang kita akan membincangkan pula tentang kaidah pempasturan. Pempasturan telah ditemui oleh Louis Pasteur yang merupakan seorang biologis Perancis. Pasteur telah menemui kaidah ini pada 20 hari bulan April 1962 dan ia telah dipatenkan. Pempasturan ialah kaidah pemprosesan makanan berbentuk cecair seperti susu, jus buah-buahan, dan wine pada suhu 63 derajat Celcius selama 30 menit atau pada suhu 72 derajat Celcius selama 15 saat diikuti dengan penyejukan segera. Makanan yang dipasture akan dapat dikekalkan kandungan nutrien dan rasanya. Sekarang mari kita teruskan dengan activity di dalam buku kerja kita di muka surat 76. Raja di bawah menunjukkan seorang pekerja sedang memerah susu lembu. Soalan E, apakah yang akan berlaku sekiranya susu dibiarkan pada suhu bilik selama 1 hari? Susu itu akan menjadi rosak. Cadangkan satu kaidah pengawetan yang sesuai untuk mengawet susu segar. Kaidah yang sesuai untuk mengawet susu segar adalah kaidah pempasturan.
Soalan yang kedua, berikan satu kebaikan kaidah pengawetan makanan yang telah dinyatakan di B1. Kebaikan kaidah pengawetan tersebut, zat-zat makanan dapat dikekalkan. Yang terakhir, apakah kepentingan teknologi pengawetan makanan? Tandakan betul pada petak yang betul. Yang pertama, untuk memudahkan makanan disimpan dan diangkut. Ini betul. Yang kedua, untuk menghasilkan pelbagai jenis makanan yang berbeza. Ini kurang tepat. Yang ketiga, untuk memenuhi keperluan bekalan makanan, terutamanya semasa bencana. Ini betul. Yang keempat, untuk mengurangkan kos pengangkutan. Ini kurang tepat. Dan yang terakhir, untuk mencegah pembaziran makanan. Ini juga betul. Sekian saja pelajaran untuk kali ini, sehingga kita bertemu lagi di dalam siri pembelajaran yang akan datang.